3 minit. 3 minit tak habis lah. 5 minit lah. Silakan. Boleh Menteri ya? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Tuan Yang Pertua. Pada 5 hari bulan 7 tahun 2022, seorang pekerja am di Semantan Estate Mentakak Temeloh, Pahang, patah pergelangan kaki dan cedera di badan. Dipercayai dipijak oleh gajah liar yang berkeliaran daripada habitatnya. Pada 4 hari bulan 7 2022, banjir serta kepala air di Gunung Linas, Kupang, Baling yang telah mengorbankan 3 nyawa termasuk ibu hamil 4 bulan serta 17 mangsa banjir kehilangan rumah. Pada 18 hari bulan 12 2021, banjir balak telah berlaku di Kampung Seri Telemong, Karak, Pahang telah mengorbankan 3 nyawa dan beribu balak kayu hanyut dan terkumpul di situ. Pada 15 hari bulan 2022, seekor gajah betina ditemui mati di tepi jalan Empangan Pedu berdekatan dengan Kampung Pinang, Padang Terap. Pada 7 hari bulan 1 2022, mendiang anak Along 40-an telah dibaham harimau belang di belakang rumah beliau, Kampung Sauk, Pos Bihai, Gua Musang. Apakah semua ini? Sudah tentu ianya berkaitan dengan alam sekitar, habitat dan ekosistem. Hutan adalah sebahagian komponen daripada alam sekitar untuk habitat haiwan dan juga manusia. Sebab itu, pemeliharaan hutan amat penting bagi kesinambungan dan keseimbangan makhluk di planet ini. Sudah tentu apabila hutan musnah dan tidak dikawal, ia akan mempengaruhi alam sekitar, habitat haiwan dan juga ekosistem. Harimau dan gajah terpaksa berkeliaran daripada habitat asalnya semata-mata untuk mencari mangsa dan makanan mereka. Di dalam pindaan rang undang-undang perhutanan yang dibawa ini, saya melihat dia lebih kepada mengawal pemalakan haram dan juga mencuri hasil hutan. Tetapi kalau apa yang saya katakan 5 perkara tadi mungkin tidak dapat mengurangkan masalah itu. Ya. Jadi kuasa JPSM terikat dengan perkara 74 jadual 9 Perlembagaan Negara. Di dalam Dewan Yang Mulia ini, pihak kerajaan pusat kenalah serius dan menggunakan undang-undang lain bagi mengawal hutan dan alam sekitar. Mewujudkan dasar baru serta punca kuasa lain yang boleh dibuat bagi memelihara hutan kita. Dalam masa yang singkat ini, saya tidak akan menyentuh berkenaan carbon credit atau cadangan lain untuk ekonomi bagi menggantikan pembekalan ataupun balakan. Apa yang saya ingin sebut di sini adalah cadangan ya, bagi untuk mengawal 5 perkara ataupun 6 perkara yang saya sebutkan tadi, peristiwa ya. Yang pertama, wujudkan lesen operasi penambangan balak di bawah bidang kuasa kerajaan pusat di bawah JPSM seperti Pelombongan. Kerajaan negeri mempunyai kuasa kelulusan lesen tapak sementara lesen operasi atau Pelombongan di bawah bidang kuasa JMG. Yang kedua, kebenaran khas daripada JPJ seperti semua lori balak yang bawa kayu balak mestilah mendapat kelulusan laluan khas sebelum sesuatu kawasan balak diluluskan oleh kerajaan negeri. Kuasa pengangkutan di bawah bidang kuasa pusat. Yang ketiganya, kawalan lesen ekspor kayu balak di bawah MITI ataupun kementerian yang berkaitan mestilah disyaratkan dengan diketatkan. Lesen ekspor mestilah dipohon sebelum kawasan baru balak diluluskan oleh kerajaan negeri. Kerajaan pusat mestilah mewawarkan bahawa kayu balak bukanlah lagi hasil utama negara kita. Tiada alasan lagi Akta Perlembagaan Perkara 74 ya, Undang-Undang Persekutuan dan Negeri Jadual 9 kerana akta ini yang memain peranan yang mana kerajaan pusat tidak ada kuasa ya. Sebabnya kalau apa yang dibincangkan hari ini ya dalam RUU perhutanan ini, saya rasa JSPN tak ada kuasa yang kuat. Jadi saya syorkan 3 perkara tadi dapat dipertimbangkan oleh kementerian-kementerian lain. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Rauk.